Hello, Assalamualaikum. Selamat datang ke segmen Unboxing. Cringe. Hello, Assalamualaikum. Hari ni kita ada Redmi Note 8 Pro. Barang baik sedang mari. Okay, sebenarnya aku agak terkejut juga sebab 1 tahun Xiaomi buat keluar 2 Redmi. Macam Redmi 7 tahun ni kan, awal tahun. Redmi K20. Redmi K20 Pro. Itu Mi 9 lah. Dia rebrand balik. Tapi macam Redmi 7 tahun ni tau. Oh, Redmi 7, yes. Sampai Malaysia lambat sikit. Tapi actually dia launch kat India tahun ni juga. Sampai Malaysia dalam bulan 5 macam tu kot, kalau tak silap. Tiba keluar lagi Redmi Note 8 Pro. Macam Xiaomi ni laju-laju nak gimana? Dia nak kejar siapa kan? So inilah dia Redmi Note 8 Pro. Peranti yang sedang hangat diperkatakan. Korang sendiri pun banyak tanya bila nak review Redmi Note 8 Pro. Tapi segmen kali ni bukan review, kita nak unbox je. Actually kotak ni pun dah di-unbox. Kotak pun dah buka dah. So kita re-unbox balik lah. So Redmi Note 8 Pro 64MP. Fik, 64 megapiksel. Oh, okey. Aku faham. Alright, Redmi Note 8 Pro, kita tengok sikit dalam dia. Oh, so kat luar ni colour putih lagi. Colour putih. Smart lah. Colour hitam. What the hell, man? Mineral grey. Oh, so kotak ni memang bukan untuk colour lah. Dia just nak come on lah Xiaomi. Alright, so ni dia punya phone. Dalam kita ada kabel USB Type-C dan kita ada pengecasan berapa watt? 5x3? 18. 15. Oh, 15. Right, kita ada 15 watt charging. Okay, 15 watt charging. Okey lah, tapi tahun ni bagi aku at least 20 ke atas lah. Yes, aku setuju. Macam owner pun at least mid-range diorang pun dah bagi 22.5 kan. Tapi dia mid-range kan, so kita tak boleh persoalkan sangat lah. Itu je ke dalam kotak? Itu je lah. Tak ada earphone lah. Xiaomi memang tak bagi earphone lah. Okay. Okay, kita on dulu. Oh, patut aku on dulu. Lepas tu baru tengok kat dalam kotak. Aduh, noob. Okay, alright. So, inilah dia Redmi Note 8 Pro. Dia ada 3 kamera. Dan, nampak? Ini apa, Fik? TOF. Ini pengimbasan cap jari. Kat atas Kan? Kau pun tersalah. Kau ingat kamera kan? Tak, apa masalah? Asal dia orang tak letak je kat bawah ni? Tak ke macam nanti bila kau salah tekan kan? So dia ada macam kesan cap jari tu kan kat kamera kan? So kau kena selalu so button power kat tepi ni dengan volume button. Okay, so untuk dia punya, inilah dia punya SIM tray, hybrid SIM tray. Satu kau boleh letak SD micro SIM, satu lagi kau boleh letak SIM besar. Dia berat ke? Macam Mi 9 Pro. Ada tak Mi 9 Pro? Mi 9 Pro pula, Mi 90 Pro. Sebab aku dah pakai Mi 90 Pro dalam sebulan tau, untuk aku punya second phone. So dia macam bila aku pegang Redmi Note 8 ni, macam build quality yang sama lah. Mungkin design dia lain. Okay, ini berat lagi. Mi 90 Pro dia berat sikit. Ini rasa ringan sikit. Okay Kak, aku nak tanya kau. Aku memang suka phone berat. Kau? Aku suka phone berat tak? Aku suka phone berat. Sebab kalau ringan rasa murah lah. Rasa plastik lah. So kat belakang ni glass Corning Gorilla Glass 5. Kat depan pun Corning Gorilla Glass 5. Dia punya screen dia 1080p Full HD+. Tapi apa yang best dia apa, Fik? HDR. Yes, dia support HDR. 1080p tapi dia support HDR. Kita buka. Ni siapa ni? Screen dia bukan OLED kan? Screen dia bukan OLED. Dia just IPS LCD. Tapi apa yang best dia support HDR. Nampak? 1080p 60 HDR. Nah, color dia memang nice. So basically HDR ni cara orang kata nama panjangnya High Dynamic Range kan. So basically apa Fik?
Basically macam tempat gelap, dia akan cerahkan. Tempat-tempat yang gelap kadang kita tak nampak kan. So untuk ciri HDR ni, kau boleh nampak nampak detail dekat tempat gelap. Dia punya color range dia lagi tinggi lagi luas. Maksud dia macam dari hitam ke putih tu, macam dia ada hitam, putih, kelabu ke putih. Aku tak tahu nak terang macam mana. Tapi dia punya color lebih luas lagi banyak macam dari hitam ke putih. Kalau macam dynamic range yang rendah, dia hitam putih je. Kalau dynamic range yang luas, dia macam ada hitam ke putih, kelabu putih macam tu kot. Damn, I sound so stupid So itu dia punya screen dia sangat nice. Itu je aku boleh cakap. So dia ada dual drop notch, kamera selfie 20 megapixel, f2.2.0. So dekat belakang ni dia punya kamera setup dia, triple kamera setup 60. Silap 4. Cuba tengok contoh dia. Ini dia punya macro lens Okay, so dia ada 4 kamera dekat belakang ni untuk kamera belakang dia. So first kali 64 megapixel Samsung ISOCELL GW1. So basically dia 16 megapixel je, tapi dia sebab dia guna pixel binning, dia ada 4 digabungkan jadi 64. Tapi outcome dia orang kata memang true 64 megapixel. So yang kedua, kamera ultra wide 8 megapixel. Yang ketiga, dia punya Yes, dia punya 2 megapixel depth sensor. Dan dia ada satu ini bukan kamera, macam cakap dia. Ni fingerprint. Dia ada macro lens 2 megapixel. Sekarang aku nampak macam semua mid range macam dah kena ada macro lens tu. Kena ada macro tapi tak tahu Aku rasa kalau tak ada pun okey. Sebab aku tak guna pun macro. Sebab aku lagi prefer wide, main dengan telefoto lah. Kalau tak jauh pun at least ke depan sikit kan. Aku suka modul macam tu. So dia orang macam main, ultra wide dengan makro. So ini dia punya camera apps dia. See? Dia ada mode 64 megapixel. Tapi dia orang cakap untuk 64 megapixel ni kau tak boleh zoom. Tak boleh. Dia memang default macam tu. So kau just ambil. Bila kau buka baru kau boleh zoom So inilah dia punya camera mode. Short video. Okay, so short video ni dia nak cater untuk pengguna yang macam nak record daripada kamera apps dulu sebelum masuk Instagram. So bila kau guna short video ni, dia akan record 15 saat je. So kau boleh guna footage tu terus masuk Instagram. Kau tak perlu macam kadang yelah bila kau guna kamera apps, kadang 20 saat kau kena potong 5 saat lagi kan untuk jadi 15 saat. So ada short video quite nice sebab dia orang pun tahu dekat compression Instagram teruk kan. Okay, so kita nak test. So ni aku ambil foto biasa dulu Dia akan default 16 megapixel. Kemudian aku akan ambil 64 megapixel. Kemudian aku ambil portrait. Okay, so ini dia portrait mode. Dia punya potongan dia sangat nice kat bahagian sisi subjek tu. Nice. I'm impressed. Okay, so ini 64 megapixel dengan yang ni yang biasa punya. So apa beza dia? Tak ada beza. Sekali pandang tak ada beza. Cuma dia orang cakap kalau kau guna 64 megapixel, bila kau print, dia besar sepanjang 3.26 meter. 2 kali tinggi daripada aku. So, mungkin kalau kau tengok dekat phone tak nampak sangat. Mungkin kalau kau buka dekat PC, kau akan nampak perbezaan dia. Alright, kita try test kamera selfie dia. 20 megapixel. Sangat nice. Bagi aku sangat nice. Ada detail, skin tone cantik. Dia nampak dia letak soft touch. Dia ada beauty sikit tapi dia tak keras sangat. Dia macam dia tak tebal sangat. Okay, so peranti ini dijanakan. Dijanakan dengan chip yang menjadi perdebatan hangat, iaitu Helio G90T. Orang macam, why Xiaomi pakai MediaTek punya chip? MediaTek kan cepat panas. Come on bro. Kalau ikut benchmark Antutu, G90T ni sebenarnya dia sama paras dengan Snapdragon 730 tau. Macam main-main. Bawah sikit ke on par? On par dengan Kirin 810. Yang pastinya dia punya grafik lagi power daripada Kirin 810. CPU dia macam on par dengan Snapdragon 730. So not bad lah kan. Orang kata
MediaTek cepat panas apa semua, let lo kan. Kita akan test, kita akan buat gaming test. So korang kena tunggu lah segmen review nanti. Kira MediaTek ni macam mana nak cakap kira dulu waktu sekolah rendah, dia macam selalu kena bully. Masuk sekolah menengah, dia jadi macam atlet. Dia macam, dulu kau macam sayur kan, masuk kau menengah kau jadi atlet. Macam orang terkejut lah. Tapi adakah orang boleh terima ke tak kenyataan tu? Sebab itulah ramai lagi skeptikal kan pasal MediaTek ni cepat panas apa kan. So kita tengok dulu review. So dia punya bateri 4500 mAh dengan pengecasan 18 watt. Dalam kotak dia bagi 15 watt. So korang kena beli charger baru lah. So dia punya RAM 6GB dengan storage 64GB storage ataupun 128GB storage. Korang boleh tambah storage ke 256GB storage kalau korang nak gunakan dia punya SD card slot. Harga dia hari tu dia orang cakap, aku tanya lah, macam bagilah hint sikit kan berapa kan. Dia orang cakap Redmi Note 7. Aku tak pasti, macam Redmi Note 7 pun untuk 8GB RAM dalam 900 lebih. So aku expect dalam RM1099. Aku expect dalam macam tu lah. Dia punya screen bagus, 64 first in Malaysia tau. 64MP kamera first in Malaysia. Bateri besar 4500. Apa lagi? Kamera bump lah. Mungkin design kamera bump dia. Mungkin kalau kau beli case baru settle kot masalah tu. So sampai di situ saja pandang pertama dan unboxing untuk Redmi Note 8 Pro. Korang kena tunggu untuk segmen review seterusnya. See you later. Alligator.